berulang-ulang, langkah kecundang, berkali-kali hitamnya hati, kiri dan kanan, depan belakang, digoda rayu, tiada jemu. Kiri dan kanan, depan belakang, digoda rayu, tiada jemu. Di situ istana cinta, rindu bersemayam, namun cahayanya tiada lantaran dosa. Di situ mukimnya iman, senjata setia, namun sinarnya pudar akibat noda. Namun cahayanya tiada lantaran dosa. Di situ mukimnya iman, senjata setia, namun sinarnya pudar akibat noda. Berulang-ulang, langkah kecundang, berkali-kali hitamnya hati. Berulang-ulang, langkah kecundang, berkali-kali hitamnya hati. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أما بعد. Apa khabar semua sahabat-sahabat, muslimin muslimat, tuan-tuan dan puan-puan, adik-adik, anak-anak, kakak-kakak yang ustazah kasihi sekalian. Ya, mudah-mudahan semuanya berada dalam keadaan mendapat keredaan Allah, dalam keadaan bahagia, sakinah insya-Allah. Apa khabar Puan Izzah Mia Raza? Siapa lagi? Ya, apa khabar Alisa Umairah? Okey. Ni Puan Malihah Omar ni, Masya Allah. Bila ya? Kita pernah jumpa tak Puan Malihah? Macam kena jumpa je kan? Ya, selalu saya tengok Puan Malihah ni. Ya. Masya Allah. Kak Long Mas, apa khabar? Puan Fiza, sama nama dengan Ustazah ni, Puan Fiza Ismail. Encik Khairuniza Muhammad, apa khabar Encik Khairuniza? Masya Allah, mudah-mudahan ya apa yang kita dapat daripada majlis ilmu ni dapat disampaikan pada isteri, pada anak-anak kalau dah ada isteri lah ya. Jadi Alhamdulillah kepada semua sahabat-sahabat, kepada semua tuan-puan yang budiman, syukur kita kepada Allah. Dan Ustazah ada satu doa yang suka Ustazah ulang-ulang, ya, suka nak sebut doa tu, iaitu doa yang berbunyi Allahumma lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Ya, Ustazah ulang balik semula doa tu. Bila kita baca, bila kita sebut, bila kita munajatkan kepada Allah tu rasa nikmat, rasa lazat. Ini adalah lafaz ataupun doa ya munajat kesyukuran kepada Allah. Ustaz ulang lagi sekali. Allahumma lakal hamdu hatta tarda. Wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Ya Allah, ya Tuhan, bagi Engkaulah segala puji-pujian, segala kesyukuran hatta tarda, sampai Engkau redha ya Allah. Walakal hamdu idza radita, dan bagi kamulah ya Allah segala puji-pujian apabila Engkau redha. Walakal hamdu ba'da ridha, dan bagi Engkaulah ya Allah segala puji-pujian selepas Engkau redha. Maknanya sebelum ke, selepas ke, ketika, seluruh hayat ya kita tuan-puan sekalian, ya kita benar-benar menjunjung ataupun merafakkan seluruh puji-pujian kita kepada Allah Azza wa Jalla yang maha hebat, yang maha sempurna. Semakin hari, semakin saat, semakin usia kita bertambah, pasti sepatutnya tuan-puan sekalian bertambah rasa kekaguman kita kepada Allah, ya, rasa ingin mendekatkan diri kepada Allah dan bertambahnya syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla. Sahabat-sahabat sekalian, ya, mari kita lihat langsung terus kepada hikmah yang ke-6 daripada hikmah-hikmah Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ya, jadi insya-Allah mohon admin keluarkan, ya, paparkan hikmah yang ke-6 supaya semua sahabat-sahabat yang bersama dengan ustazah sekarang, ya, boleh sama-sama melihat hikmah tersebut insya-Allah. Baik, ustazah mulakan hikmahnya. La yakun ta'akhur amadil ata'i ma'al ilhahi fid du'ai mujiban liya'sik fahuwa dhamina lakal ijabah fima yakhtaruhu laka la fima takhtaruhu li nafsik wa fil waqti alladhi yurid la fil waqti alladhi turid. Panjang sikit ya hikmah kita pada hari ini. Ustazah ulang lagi sekali. Jadi insya-Allah sahabat-sahabat ya boleh ikut yang ustazah baca ni. La yakun ta'akhur amadil ata'i ma'al ilhahi fid du'ai mujiban liya'sik fahuwa dhamina lakal ijabah fima yakhtaruhu laka la fima takhtaruhu li nafsik wa fil waqti alladhi yurid la fil waqti alladhi turid. Baik, apa maksud dia? Ustazah nak bacakan maksud dia ni dengan ustazah melihat kepada matan ni ya. La yakun. Jangan sehingga menjadikan kamu itu, ya, jangan sehingga menjadikan kamu itu
berputus asa. Ta'akhur amdil ata' ma'al ilhahi fid du'a. Sekiranya Allah Azza wa Jalla melewatkan penerimaan doa, walaupun kamu sudah bersungguh-sungguh berdoa, fahuwa dhamina lakal ijabah, kerana Allah telah menjamin akan menerima semua doa, fima yakhtaruhu laka, menurut yang dia, yakni Allah kehendaki untukmu, la fima takhtaruhu li nafsik, bukan menurut kehendakmu, dan wa fil waqtil ladzi yurid, dan Allah memustajabkan doa kamu pada waktu yang ditentukannya, la fil waqtil ladzi turid, bukan pada waktu yang engkau tentukan. Masya Allah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya, pada hari ini kita bercakap tentang sebuah hikmah yang berkait dengan doa. Ya, sebagai seorang manusia, sebagai seorang hamba, sebagai seorang muslim dan muslimah, kita pastinya telah berdoa, pernah berdoa dan insya-Allah akan terus berdoa. Dalam bab doa ini sendiri, tuan-puan sekalian, Masya Allah, ya, kalau kita nak kupas, nak ulas, sebenarnya memang terlalu luas huraian dia. Ya, benda perkara yang menyentuh tentang doa ini banyak sudut dan banyak aspek yang boleh dibincangkan. Tapi hari ini kita fokus kepada apa yang disebut oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari dalam hikmah yang ke-6, iaitu berkait tentang doa. Di mana orang yang berdoa ini, tuan-puan sekalian, ya, pertama, kadang-kadang dengan sebab kita berdoa, kita bertambah yakin dengan Allah. Kedua, ada orang yang berdoa yang dia kata dia berdoa tetapi apa yang dia dapat daripada doa dia adalah rasa kecewa dan putus asa. Ada orang semakin berdoa, semakin dekat hubungan dengan Allah. Ada orang dia kata dia berdoa tapi akhirnya menyebabkan dia menjauhkan diri daripada Allah. Kerana apa? Kerana dia telah dihimpit dengan perasaan kecewa dan juga putus asa. Ini adalah satu perkara yang berlaku dalam hidup kita, muslimin muslimat sekalian. Ya, ada orang, kadang-kadang Ustaz cakap je lah ada orang, tapi kadang-kadang orang tu sendiri adalah kita. Ya, kita manusia yang lemah. Ya, tak lari daripada kesilapan. Kita berdoa, tapi kita rasa macam tak mustajab pun doa kita. Ya, kita minta anak yang soleh, kita minta anak hafaz Quran, kita minta anak baik akhlak, kita minta begitu begini, tapi pandang kanan, pandang kiri, pandang depan, pandang anak atas bawah, kita rasa doa kita tidak mustajab lagi. Doa kita belum mustajab lagi. Kalaulah kita ada kesabaran, tuan-puan sekalian, insya-Allah kita akan terus berdoa dengan penuh yakin kepada Allah. Tapi ketika mana datangnya hawa nafsu, ketika mana datangnya bisikan syaitan, syaitan paling suka nak jadikan kita manusia yang putus asa dan kecewa. Kenapa? Kerana syaitanlah manusia ataupun makhluk. Syaitanlah makhluk yang putus asa dengan Allah. Syaitanlah makhluk yang kecewa, putus asa untuk mendapatkan keampunan daripada Allah. Itu memang sifat syaitan. Dan syaitan memang nak bagi manusia tu nak digoda sampai apa? Sampai kecewa dan putus asa. Saat manusia itu kecewa dan putus asa, syaitan akan kata, aku berlepas diri daripada kamu. Jadi sahabat-sahabat sekalian, ya, mari kita lihat perlahan-lahan dengan tenang insya-Allah, ya, apa yang boleh kita fahami daripada hikmah yang ke-6 ini yang sangat berkait dengan seluruh hidup kita. Kadang-kadang Ustazah suka juga nak sebut bahawa hidup kita ini adalah doa kita. Doa kita adalah kehidupan kita. Ya, kalau kita rasa kita nak macam-macam kehebatan, macam-macam kebaikan tapi kita malas berdoa, seolah-olah demikianlah kita nak hidup yang biasa-biasa sahaja. Kita nak hidup yang ala kadar saja. Kita tak pernah bersungguh-sungguh pun dalam hidup kita. Di mana kita boleh melihat kesungguhan itu? Pada doa kita. Pada sikap kita saat berdoa. Bukan saja dilihat pada doa dari sudut perkataan yang kita ungkapkan, tapi dari sudut hati yang berdoa kepada Allah. Baik sahabat-sahabat semua, mari kita lihat dulu apa yang dibincangkan ya dalam kitab, dalam huraian tentang hikmah yang ke-6 ini. Pertama sekali, mari kita bezakan permintaan dengan doa. Permintaan dalam bahasa Arab dipanggil, ia disebut talaba. Talab. At-talbu. At-talab. Iaitu adalah maknanya permintaan. Kita minta sesuatu.
Ana atlubu minka, aku minta daripada kamu, cakap kat kawan kita. Aku minta sangat daripada kamu. Itu at-talab, namanya permintaan. Jangan sampai kita salah faham, sahabat-sahabat semua. Jangan sampai kita samakan permintaan dengan nama talab dengan doa. Ya, sebab doa pun maknanya permintaan juga. Tapi menggunakan istilah doa itu, sahabat-sahabat sekalian, dia memberikan maksud yang terlalu luas, yang terlalu dalam. At-talab bukan doa. Ya, at-talab itu kalau kita lihat, at-talab ni maksud Melayu dia permintaan, minta, ya. Kalau kita lihat dalam bahasa Arab, at-talab itu adalah wasfun li lafzin yantiqu bihi at-talib. Adalah gambaran kepada lafaz-lafaz yang diungkapkan oleh seorang yang menuntut. Ya, penuntut ilmu pun kita panggil talib untuk yang laki-laki, yang perempuan kita panggil talibah, menuntut. Ya, bila seseorang menuntut sesuatu, kita tahu tuntutan dia itu daripada apa? Daripada lafaz yang dituturkan, daripada kata-kata yang disebut. Dan boleh jadi juga kata-kata tu bukan semata-mata lafaz lidah, bahkan kadang-kadang kata-kata tu ditulis. Ya. Jadi itu adalah permintaan. Sesiapa saja boleh minta kepada sesiapa saja. Dan kadang-kadang bila sebut tentang permintaan, kadang-kadang yang meminta tu ya boleh jadi lebih mulia daripada yang meminta lebih mulia. Boleh jadi kadang-kadang daripada yang dia pinta. Itu kita faham dulu tentang talab. Adapun doa, yang selalu kita sebut tentang doa-doa. Ya, sikit-sikit orang jumpa kita, kita kata berdoalah, sabar, berdoa lagi, berdoa. Apa dia doa? Amma doa fa'ibaratun an halatin nafsiyatin ta'tari at-talib fayusamma talabahu 'inda dhalika doa. Adapun doa adalah satu ibarah. Doa adalah satu lafaz ataupun istilah yang menggambarkan apa dia? Apa yang gambaran kepada doa? Doa bukan gambaran perkataan sahabat-sahabat, tapi ibarah an halatin nafsiyah. Gambaran tentang suasana ataupun keadaan jiwa seseorang. Keadaan rohani seseorang. Ta'tari at-talib yang memenuhi ya jiwa seorang yang sedang meminta kepada Allah, maka dinamakan orang yang sedang meminta dengan satu keadaan jiwa, suasana perasaan yang begitu luar biasa sekali. Inda zalika, ia dinamakan ketika itu sebagai doa. Jadi kalau minta-minta saja dengan perkataan, ya minta-minta, ya Allah bagilah aku bahagia dunia akhirat, ya Allah bagilah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tapi tidak ada gambaran kepada halah nafsiyah. Tidak ada apa-apa yang berlaku pun pada jiwa dia. Ya, tidak ada gambaran kepada suasana hati dia, maka itu belum lagi ya layak untuk kita iktibarkan sebagai seseorang itu berdoa. Dan bila kita sebut tentang halah nafsiyah ini, keadaan ataupun suasana hati ini, subhanallah tuan-puan sekalian, ia merujuk kepada dua syarat. Ya Allah, kalau kita tengoklah lepas ni ya, apa dia syarat dua ni. Lepas tu kita menunglah sekejap. Kita muhasabahlah sekejap sahabat-sahabat. Kita tanya diri kita, sebenarnya kita ni dah berdoa ke belum? Ya, sebenarnya kita ni benar-benar berdoa ataupun tidak? Maka disebut walhalah an-nafsiyah. Walhalatun nafsiyah allati min ajliha yusamma talab du'a tilka allati yatahaqqaqu fiha amran ithnan. Maka disebutkan suasana jiwa rohani ataupun hati seseorang, baru disebut dia berdoa ketika mana ia tahaqqaq, ketika mana wujudnya, adanya, ya, termeterinya ataupun apa yang nak sebut ia tahaqqaq, ya, ketika mana benarnya adanya dua perkara. Apa dia yang pertama? Siapa boleh teka? Ya, siapa boleh teka, jawab kat sini. Cubalah Puan Nadiah jawab. Apa ya dua hal, dua keadaan, dua suasana, syarat yang baru kita kata dia memang berdoa. Okey, ni ada saudara Makmul ni. Tak apalah ya, Ustaz tanya tapi Ustaz jawablah. Okey. Syarat yang pertama, subhanallah tuan-puan sekalian. Ustazah bacakan dalam bahasa Arab dulu. Yaqadhatul qalbi wal masyair. Syarat yang pertama adalah saat seseorang itu layak untuk dikatakan berdoa, hatinya berada dalam keadaan sedar dan hidup. Allahu Akbar.
Hatinya hidup. Hatinya bukan hati yang mati. Hatinya adalah hati yang sedar. Hati yang penuh dengan rasa. Hati yang halus, hati yang lembut, hati yang menjiwai. Sebab tu kita nak jaga sangat hati kita. Tadi dah dengar kan ni lagu tema Qalbun Salim. Dan kalau kita melihat kepada ayat Quran yang bercakap tentang Qalbun Salim, ya, hati yang sejahtera, hati yang selamat. Dunia dia selamat, akhirat dia selamat. Akhirat besok dia selamat. Ketika mana manusia datang, ya, bertemu di hadapan Allah, dihadapkan kepada Allah. Dan Allah tak nak tengok pun harta benda kita, tak nak tengok apa pun pada kita, tuan-puan. Yang paling selamat, yang sejahtera ialah illa man atallaha biqalbin salim. Siapa yang bertemu kepada Allah dengan jiwa yang sejahtera. Daripada hidup kita kat dunia lagi kita nak riyadahkan, kita nak latih, kita nak tazkiyah, kita nak bersihkan, nak sucikan untuk dapat hati yang hidup. Hati yang hidup ni nak diguna pakai untuk berdoa. Ya, maka syarat untuk orang yang benar-benar berdoa adalah yaqzatul qalbi wal masyair. Sedar jiwa dia, hidup jiwa dia, terjaga jiwa dia. Maknanya sedar, bukan mati, bukan tidur, bukan lena. Wal masyair, jiwa dia hidup. Ya, rasa dia ada. Wattijah kullum minhuma binkisarin wa tadhallulin ila Allah azza wa jalla. Lalu hati yang sedar itu, hati yang hidup itu, perasaan yang sedar dan hidup itu dihalakan kepada apa? Kepada Allah dalam keadaan bingkisarin wa tadhallulin, dalam keadaan hancur berderai, luluh rasanya di hadapan Allah, hina rasanya di hadapan Allah. Itulah saatnya seorang itu benar-benar dikatakan berdoa. Allahu Akbar. Apa yang Ustaz terbayang sekarang, tuan-tuan sekalian? Kadang-kadang kita tidak benar-benar redha ketika mana Allah menguji kita dengan sesuatu yang menyakitkan hati kita. Kita kadang-kadang, ya, tak betul-betul redha, puas hati, syukur bila Allah uji kita dengan sesuatu yang sampai kita sebut, ya Allah, hancur luluh hati ni. Ya Allah, tak tahu nak gambar dah hati ni. Kita nak gambarkan ujian. Ya, kita nak gambarkan ujian yang kita lalui. Dan kadang-kadang kita tak puas hati. Ya, kenapa hati kita mesti hancur lagi dan hancur lagi? Kenapa hati kita mesti sakit lagi dan sakit lagi? Allahu Akbar. Padahal kadang-kadang, tuan-puan sekalian, ya, Allah menyediakan, Allah mengurniakan kita hati yang hancur luluh. Allah bagi kita rasa inkisar, luluh, remuk redam hati ni. Allah bagi kita rasa tazallul di hadapan Allah, rasa hina-hina, rasa amat mengharap kepada Allah dengan jalan ujian-ujian yang Allah berikan kepada kita. Kadang-kadang sahabat-sahabat sekalian, kalau kita ni diberikan nikmat je, diberikan kesenangan, diberikan kesihatan, diberikan pangkat, diberikan jawatan, diberikan harta yang banyak, diberikan pengaruh yang besar, kita tidak bertemu dengan inkisarul qalbi. Kita tak tahu pun macam mana rasanya hati yang remuk redam. Kita tak tahu pun macam mana rasanya hati yang hancur luluh, tuan-puan sekalian. Tapi pada hari Allah uji kita, manusia hina kita, manusia fitnah kita, manusia keji kita, harta kita diambil oleh Allah, Allah uji kita dengan jawatan yang diambil, Allah uji kita dengan macam-macam kesusahan. Hari itu kita bertemu dengan makna menjiwai rasa inkisarul qalbi. Hati ini hancur. Hati ini luluh, ya Allah. Dan hati yang hancur dan luluh ini menghadap Allah. Lalu dia berdoa. Maka insya-Allah itu benar-benar berdoa. Sahabat-sahabat sekalian. فَأَمَّا إِلَّمْ يَكُنِ الْقَلْبِ يَقَظًا فَأَمَّا إِلَّمْ يَكُنِ الْقَلْبُ يَقَظًا وَلَا الْمَشَاعِرُ مُتَفَاعِلَةً مَعَ الطَّلَبِ اللِّسَانِ في حالة من التذلل وانكسار وإنما كان اللسان ينطق بكلمات محفوظة مع امتداد آلي للكفين حسب الطقوس والعادة. Adapun ketika mana tidak ada perasaan dalam berdoa, tidak ada keadaan suasana hati dalam berdoa, maka kadang-kadang kita boleh katakan seseorang itu hanya meminta dengan lafaz yang telah dia hafal. Dia hanya meminta dengan lafaz yang telah dia siap-siapkan, ingatkan, baca. Mungkin dia tulis dan dia baca. Hasabil adah,
hanya semata-mata kerana adat, kebiasaan, bukan yang datang daripada halah nafsiyah yang mencakupi syarat yang pertama, iaitu keadaan jiwanya jiwa yang hidup, jiwa yang sedar. Lalu jiwa yang hidup ini hancur luluh di hadapan Allah. Jiwa yang hidup ini menghinakan dirinya ataupun menghina jiwa di hadapan Allah Azza wa Jalla saat dia berdoa. Boleh sahabat sekalian? Ya, keadaan yang pertama. Sebab tu kadang-kadang kita banyak doa tu doa hafal. Doa hafal. Ya, Ustazah bagi mana-mana asatizah bagi doa, kita hafal, kita pun doa. Apa maksud dia apa pun tak faham sangat, tak tahu. Ya, jadi tidak wujudnya halah nafsiyah. Sebab tu kadang-kadang bila orang tanya Ustazah doa apa yang paling mustajab? Doa apa nak amal? Macam mana nak bagi doa mustajab? Ya, insyaAllah banyaklah kan jawapan-jawapan daripada para alim ulama kita. Kalau kita melihat kepada hadis-hadis Nabi SAW, ya banyak sekali digambarkan macam mana doa yang mustajab. Antara lain doa yang dimulakan dengan Asma'ul Husna Al-A'zam. Ya, nama-nama Allah yang maha hebat dan nama Allah yang maha agung. InsyaAllah mustajab. Ya, bila mana kita puji Allah, bila mana kita selawat kepada Nabi, bila mana kita doakan kedua ibu bapa kita, insyaAllah doa mengikutinya akan jadi doa yang mustajab. Tapi ada satu lagi tuan puan sekalian, apa dia doa yang mustajab? Doa yang datang daripada lubuk hati kita yang paling dalam. Walaupun kita tak hafal, ya doa dalam bahasa Arab, walaupun tak boleh ungkap doa-doa yang ada dalam Quran, doa dalam Quran adalah doa pada ranking yang mustajab, ya. Kemudian doa yang diamalkan oleh Nabi SAW. Itu doa yang kita kena utamakan. Namun di sana sahabat-sahabat sekalian, doa yang tak boleh kita pandang remeh, pandang ringan adalah doa yang datang daripada lubuk hati yang paling dalam. Doa. Allahu Akbar. Ya, kehidupan yang telah pun kita lalui, sahabat-sahabat sekalian, banyak mengajar kita. Ya, banyak mengajar kita. Kita tengok dulu doa kita masa kita umur 20 tahun, ya, masa kita dapat, katalah macam ustazah, doa ustazah untuk anak-anak pada usia 22 tahun. 22 tahun tu dah dapat anak seorang. Okey, nak anak yang soleh kan? Kita doa. Doa macam mana? Yang kita hafal daripada ayat Quran. Rabbi habli minas salihin. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ada pun daripada sudut rasa dia, wallahu a'lam. Tapi ustazah boleh katakan sahabat sekalian, nak bandingkan dulu dengan sekarang, mungkin ketika mana sekarang kita baca doa Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama, rasanya sampai ke pembuluh darah ni tuan-puan sekalian. Ya, sebab kita dah mengharungi macam mana rasa nak didik anak. Ya, macam mana cabaran nak mendidik anak. Macam mana kita ni bergegas dengan masa. Ya, berapa lagi masa yang kita ada untuk dapat ikhtiar, untuk dapat sempurnakan amanah dengan sebaik-baiknya dalam mendidik anak-anak yang akan menjadi aset kita. Jadi bila doa tu tuan-puan sekalian, ya insya-Allah mudah-mudahan adalah syarat yang pertama, iaitu doa adanya halah nafsiyah, adanya rasa ya Allah aku memang tidak berdaya ya Allah. Aku memang tak ada daya. Macam mana aku nak memastikan anak-anak ini menjadi anak-anak yang soleh? Macam mana nak memastikan rumah tangga ini ya Allah menjadi rumah tangga yang bahagia? Demi Allah aku tidak berdaya. Tak berdaya tuan-puan. Jangan fikir kita hebat. Jangan fikir kita handal tuan-puan. Jangan fikir kita tahu belaka ilmu tu ilmu ni. Allahu Akbar. Ya, sekelip mata kalau Allah nak uji. Dan kalau Allah biarkan kita, Allah tak tolong, habis rumah tangga kita. Ya, habis diri kita ni. Jadi nak kena bergantung dengan Allah. Ya Allah, aku tak ada apa-apa ya Allah. Aku tak ada kepandaian pun ya Allah. Aku tak ada apa-apa. Ya, dalam mendidik anak-anak ni aku ada Engkau ya Allah. Dalam mencari kebahagiaan rumah tangga ni aku ada adalah Engkau. Engkau As-Salam. Engkau yang maha sejahtera. Engkau yang maha bahagia. Bagilah aku kebahagiaan ya Allah. Kesianlah dekat aku. Ya, lapangkanlah hati kami sekeluarga. Biar saling kasih mengasihi. Jadi berdoa ni tuan-puan sekalian, ya mesti ada syarat yang pertama, iaitu yaqadhatul qalbi wal masyair wattijah kullu minhuma binkisarin wa tadhallulin ila Allah azza wa jalla. Maksudnya telah pun ustazah sebutkan sebentar tadi. Baik, itu yang pertama. Yang kedua sahabat-sahabat sekalian,
Apa syarat yang nak disebut sebagai halah nafsiyah? Syarat yang kedua. Allahu Akbar. Syarat yang kedua, tuan-puan. Ayyubdi ad-da'i fayatubu ilallahi minal ma'asi allati irtakabaha fi haqqih wa yaj'al min taubatihi as-sadiqah syafi'an baina yaday du'aih. Allahu Akbar. Syarat yang kedua, halah nafsiyah yang layak dikatakan kita berdoa. Ketika mana seseorang yang berdoa itu memulakan doanya dengan dia bertaubat kepada Allah daripada maksiat-maksiat yang pernah dia lakukan. Lalu dia menjadikan taubatnya taubat yang benar-benar, dan taubat yang benar itu syafi'an baina yaday du'ai, akan menjadi syafaat ataupun penolong yang dia persembahkan dalam doanya itu. Subhanallah, tuan-puan sekalian. Kita kata kita berdoa, tapi kita bergelumang dengan dosa dan kita buat tak tahu je dengan dosa kita. Ya, kita kata kita berdoa dan kita sedar kita ada dosa dengan mak ayah kita ada dosa dengan suami kita. Seorang suami ada dosa dengan isteri dia, tapi dia pejam mata dengan dosa tersebut. Dia pejam mata dosa dia dengan Allah, tapi dia terus meminta kepada Allah. Padahal untuk mencukupkan syarat halah nafsiyah tadi, suasana jiwa, keadaan jiwa untuk layak dikatakan berdoa, dia mestilah, orang yang berdoa itu mestilah memulakan doanya dalam keadaan dia telah pun bertaubat kepada Allah dengan taubat yang benar-benar taubat, sehingga taubatnya itu insya-Allah boleh menjadi jalan yang menyegerakan mustajabnya doanya kepada Allah Azza wa Jalla, syafi'an baina yaday du'ai. Subhanallah, tuan-puan sekalian. Ustazah huraikan. Cuba tengok. Macam mana kita nak kata kita berdoa ketika mana yang kita makan itu masih lagi ada daripada sumber yang haram. Ini lagilah, tuan-puan. Macam mana kita nak kata kita berdoa sedangkan kita selalu melihat yang haram. Kita makan daripada yang haram, kita pakai daripada sumber yang haram, kita buat sesuatu yang haram. Macam mana kita nak kata kita berdoa sedangkan tangan yang kita rafakkan ketika berdoa ini adalah tangan yang bergelumang dosa, dan kita langsung tidak memulakan doa kita itu dengan taubah sadiqah, taubat yang benar kepada Allah. Subhanallah, sahabat-sahabat sekalian, jangan putus asa. Kita semua ada hajat yang banyak dan seluruh hidup kita berhajat kepada Allah. Saya kata pada diri sendiri, tuan-puan, jangan putus asa. Kadang-kadang datang pertanyaan-pertanyaan, cetusan-cetusan daripada nafsu kita pun ada juga soalan-soalan, sampai bila macam ni, sampai bila macam ni. Ini gambaran-gambaran macam nak masuk kepada frust, kecewa, tapi kita kena yakin doa Allah pasti akan mustajabkan. Yang akan mustajabkan doa, jaminan mustajab doa ni bukan Ustaz cakap, sahabat-sahabat. Allah sebut dalam surah Ghafir, ayat yang ke-40. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Dan katakanlah, wa qala rabbukum ud'uni, dan dia berkata, wa qala rabbukum ud'uni, maka katakanlah bahawa hendaklah kita berdoa kepada Allah, astajib lakum, dan aku akan mustajabkan doa kamu. Kamu hendaklah berdoa kepadaku dan aku akan mustajabkan doa kamu. Termasuk juga dalam surah Al-Baqarah, di mana dalam ayat tentang ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam, kita tengok sampai bawah tu, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Bila hamba-Ku bertanya tentang aku, katakanlah aku dekat sangat dengan kamu, sentiasa memustajabkan doa kamu, panggilan kamu, bila kamu seru aku, bila kamu minta kepada aku. Jadi banyak ayat Quran yang menggambarkan bahawa Allah jamin kamu benar-benar berdoa, Allah akan mustajabkan. Tapi kita nak faham kebenaran doa ni dulu, hakikat sebenar doa ni dulu. Jangan cakap kita dah doa kalau tak ada dua benda ni, tuan-puan sekalian. Jadi kita tengok tasawur, kata pengarang kitab, tasawur, gambarkan, walillahil mathalul a'la. Dan bagi Allah
tidak ada bandingan dengan sesuatu apa pun. Sebab begini, nak diberikan gambaran, nak diberikan satu analogi yang nak disesuaikan dengan pemikiran kita. Bukan nak dibandingkan dengan sebarang apa jua sifat ataupun nama Allah. Tidak sama sekali. Bayangkan macam ni, seseorang yang selalu menyakitkan hak orang lain, selalu membelakangi orang-orang tersebut, katalah A dengan B, A ni ada macam-macam, ada harta, ada pangkat, ada jawatan, ada kemuliaan dan sebagainya. Tapi B ni sentiasa membelakangkan A, buat benda yang A tak suka, fitnah A, sombong dengan A. Munasabah tak dekat akal kita, si B ni asal jumpa A je minta pertolongan, asal jumpa A je minta itu, asal jumpa A je minta macam-macam. Cukup kita bayangkan dengan akal yang sihat pun tuan-puan, benda tu tak munasabah. Seorang anak tuan-puan tak nak dengar cakap mak ayah dia, membelakangkan mak ayah dia. Tiba-tiba dia minta. Kadang-kadang tuan-puan, benda yang pertama tercetus pada hati mak ayah apa dia? Anak kita ni, cakap kita tak nak dengar. Nasihat kita tak nak dengar. Tiba time nak minta tolong, pandai pula datang. Tengok, itu kita sama-sama manusia. Untuk kita berfikir, Yang kita nak gambarkan tuan-puan sekalian, kalau sesama manusia pun nampak hinanya seorang anak, kamu belakangkan mak ayah kamu derhaka pada mak ayah kamu conteng arang pada muka mak ayah kamu, tapi pagi, petang, malam kamu datang minta itu, minta ini pada mak ayah kamu. Orang lain pandang pun, orang lain kata apa? Ni anak jenis apa macam ni? Cuba kita bayangkan tuan-puan sekalian betapa buruknya adab kita dengan Allah. Allah bukan bandingan dengan sesuatu apa pun. Allah itu Khalik. Adapun yang lain adalah makhluk. Maksud ustazah, alangkah hinanya kita, alangkah teruknya kita belakangkan Allah yang sentiasa mendahulukan, memberikan, mengurniakan nikmat kepada kita. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Kamu cuba nak hitung nikmat Allah, kamu takkan dapat hitung. Setiap saat Allah memberi kita nikmat, menjaga, melindungi, mencukupkan segala-galanya daripada Allah, tapi dalam keadaan kita juga setiap masa, setiap detik melakukan maksiat kepada Allah. Jadi benda tu tak dapat diterima dengan akal yang sihat tuan-puan sekalian. Sebab itu gunakan akal yang sihat, gunakan iman yang ada dalam hati kita. Kalau kita nak betul-betul dikatakan berdoa, mari kita bersihkan diri kita dengan taubat nasuha. Sebenar-benar taubat. Minta ampun pada Allah, taubat pada Allah. Kadang-kadang yang menjadi penghalang kepada doa kita sendiri adalah dosa-dosa yang kita lakukan. Sebab itu halah nafsiyah. Syarat kedua, orang yang benar-benar dikatakan berdoa adalah orang yang memulakan hajatnya kepada Allah, doanya kepada Allah dengan dia benar-benar bertaubat kepada Allah Azza wa Jalla. Ustazah nak bacakan, ada satu gambaran tuan-puan sekalian. Ini disebut oleh Dr. Said Ramadan Al-Buti. Dia kata macam ni, ta'ammul, cuba kamu renung. Kenapa kadang-kadang doa untuk kita seorang-seorang doa untuk seorang tu kadang-kadang lebih mudah nampak macam mustajab daripada kita doa untuk orang yang lebih ramai. Fahamkan maksud dia betul-betul. Contoh dia macam ni. Kalau kita doa untuk seorang, ya Allah perbaikilah aku ya Allah, kan? Perbaikilah aku ya Allah. Kadang-kadang insya-Allah tuan-puan sekalian, lebih mudah mustajab yang baiki kita seorang-seorang ni daripada kita doa, ya Allah baikilah kakak aku, baikilah abang aku, baikilah adik-beradik aku. Ya Allah adik-beradik aku ni tak rajin solat, ya Allah jadikanlah dia orang yang solat. Apa kata Dr. Said Ramadan Al-Buti? Kalau kita tengok kadang-kadang doa kita untuk diri kita sendiri tu lebih cepat mustajab daripada doa kita untuk orang yang lebih ramai. Ini dari satu sudut kita nak pandang. Tanpa ustazah menafikan di sana antara doa yang mustajab lah ada doa kita kepada orang lain fi zahril ghaib dalam keadaan dia tak tahu. Tapi tolong faham dulu apa maksud yang ustazah nak sampaikan. Kerana bila kita doa untuk diri kita sendiri, kita insya-Allah akan lebih tahu hak
yang sepatutnya untuk kita memenuhi tuntutan doa tadi apa dia? Aku ni minta kat diri aku supaya jaga solat. Ya, aku ni minta supaya Allah baiki aku ni jadi orang yang baik. Jadi, aku ni banyak dosa. Aku kena taubat lah. Aku kena istighfar lah. Nampak tuan puan? Banding kita nak suruh masyarakat kita jadi baik. Tapi masyarakat kita tu, orang lain yang kita doa ni, dosa dia tu tak settle lagi. Tu maksud dia. Dosa dia tak settle lagi. Maknanya, bila kita berdoa untuk orang ramai, kita berdoa untuk anak-anak kita berdoa untuk masyarakat, di sana tuntutan di sebalik doa kita tu bukan semata-mata doa je. Tapi adalah menyampaikan, berdakwah, menyeru supaya masyarakat itu juga faham. Supaya masyarakat itu juga bertaubat daripada dosa-dosa mereka. Supaya masyarakat itu juga, ya tuan puan sekalian, sedar dengan kemungkaran yang berlaku dalam masyarakat. Sebab itu ada hadis yang lain, kalau tuan puan rujuk je kitab, Madza ya'ni intima'i lil Islam, apa maknanya aku menganut Islam? Dalam kitab tu ada sebut sebuah hadis, ya, sehinggalah kamu bangkit mengajak manusia kepada kebaikan, mencegah kemungkaran, baru doa kamu akan mustajab. Jadi nampak ya tuan puan sekalian, bila doa kita tentang orang ramai, doa kita tentang masyarakat, doa kita tentang yang di luar sana, dia memerlukan satu hak lagi, tuntutan lagi, apa dia? Amar ma'ruf nahi mungkar, ajak orang pada kebaikan, cegah daripada kemungkaran. Kita berdoa, kita bersyukurlah pada Allah ya sahabat-sahabat, kalau Allah menjadikan wasilah lisan kita, suara kita, diri kita ini ya dalam keadaan yang serba kekurangan, tapi Allah sudi jadikan wasilah untuk mengajak orang pada kebaikan dan mencegah kemungkaran. Ya, sebab apa? Sebab itu di antara petunjuk dan petanda Allah nak beri kita doa yang mustajab. Boleh faham sahabat-sahabat semua? Saya nak tengok sekejap ya responnya, faham ke tak faham? Faham ya, insyaAllah. Okeylah, kita faham lah ya. Jadi maksud dia macam ni, maksud dia okey, kita doakan untuk anak kita. Doa-doa kecewa, doa-doa putus asa. Kita doakan isteri kita tu biar jadi baik. Doa-doa fras, tak baik-baik juga ustazah. Seorang isteri doakan suami dia, tapi fras, entahlah doa-doa tak menjadi doa ni. Tapi kita lupa, bila kita doakan orang lain, dia ada hak yang lain di situ. Apa tuntutan dia? Cakap dengan orang tu. Sampaikan pada masyarakat tu. Bagi tahu pada anak-anak kita. Bagi tahu pada suami dan isteri kita. Bertaubatlah kalian daripada dosa-dosa kalian. Istighfarlah banyak-banyak. Ya, kembalilah kepada Allah dengan jiwa yang bagaimana? Yang benar-benar ada halah nafsiyah. Jiwa yang hidup. Ya, jiwa yang rasa luluh di hadapan Allah. Jiwa yang benar-benar menghinakan diri di hadapan Allah Azza wa Jalla. Boleh faham ya sahabat-sahabat sekalian? InsyaAllah mudah-mudahan faham. Baik, mari kita lihat betapa hebatnya dugaan kepada, kita ambil contoh dugaan kepada Nabi Musa alaihi salam. Ya, Nabi Musa, kalau kita tengok macam mana Nabi Musa berdoa tuan puan sekalian. Nabi Musa berdoa dalam surah Yunus ayat 88. Ini ustazah bacakan ya huraian. Nabi Musa AS berdoa, Rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azabal alim. Wahai Tuhan kami, binasakanlah harta benda mereka, kuncilah hati mereka, maka mereka tidak beriman hingga mereka melihat siksaan yang pedih. Sebab terlalu jahat Firaun ni. Ya, Firaun ni sampai peringkat mengaku Tuhan. Ana rabbukumul a'la, aku adalah Tuhan kamu yang maha tinggi. Ya, Firaun ni bunuh orang, Firaun ini zalim, menindas, macam-macam lah kejahatan Firaun ya tuan puan. Ya, sampaikan Nabi Musa berdoa dan berdoa. Tapi ya, kalau kita tengok dalam kitab, ya, bagaimana pandangan para ulama tuan puan sekalian, tengok dengan lamanya tempoh Nabi Musa berdoa tu sampai ada yang menyebut selama 40 tahun. Ya, selama 40 tahun. Kita mungkin kata doa Nabi Musa tak mustajab, hanya mustajab selepas 40 tahun. Tapi Ustaz rasa itu bukan jawapan dia. Doa Nabi Musa memang mustajab.
Memang mustajab. Daripada awal diterima oleh Allah. Allah maha menerima doa, maha menerima segala permintaan hamba-hamba yang saleh. Lebih-lebih lagi. Ya, para nabi dan rasul. Cuma kita yang nampak seolah-olah lepas 40 tahun baru nampak sungguh. Nampak macam mana yang disebut. Tapi dalam tempoh itu tuan-puan sekalian, doa kita tadi disuburkan oleh Allah dengan segala bentuk kebaikan dan kebajikan. Perasan tak? Ya, kita doa. Kita doa, contoh seorang isteri yang dizalimi oleh suami dia. Doa. Tengok 10 tahun, macam tu juga perangai dia ustazah. Doa. Tengok 20 tahun, oi sakitnya hati. Tapi mari kita bertenang sekejap tuan-puan. Allah memustajabkan doa kita. Dalam tempoh yang kita kata 10 tahun tak ada apa yang berlaku, serupa je perangai dia. 20 tahun tak ada apa yang berlaku, perangai dia teruk macam tu juga. Tapi kita lupa dalam tempoh 10 tahun, 20 tahun Allah menyuburkan keberkatan pada hidup kita, pahala pada kita, kebajikan kita, pahala sabar kepada kita. Allah menyuburkan hubungan kita dengan Allah sampai kita selalu suka nak menyendiri dengan Allah, nak berdoa dengan Allah, nak tahajud, nak banyak solat sunat, puasa sunat. Allahu Akbar. Kita lupa bahawa doa itu telah dijawab oleh Allah dengan jalan menyuburkan pahala kesabaran dan kebajikan sehingga saat yang kita betul-betul nampak, ya, nampak sungguh-sungguh berubah suami kita, berubah perangai isteri kita. Boleh faham maksud ustazah tuan-puan sekalian. Demikian juga yang berlaku kepada Nabi Musa alaihi salam. Kalau nak tengok betul-betul, ya, fala yu'minu hatta yarawul azabal alim, dan tidak akan beriman Firaun tu sampai dia nampak azab yang pedih. Itu memang lepas 40 tahun. Ya, ketika mana dah nampak azab yang pedih, dah nampak dah macam mana lautan yang terbelah tu nak bercantum balik, nak menenggelamkan semua, memang itu yang dikatakan oleh Firaun. Firaun kata apa? Aku beriman dengan Tuhan yang diimani oleh Bani Israel. Itu cakap Firaun tu pun cakap olok-olok tu, bukan cakap sepenuh hati. Tengok macam mana ahli-ahli sihir Firaun yang beriman. Ahli sihir Firaun yang beriman mengatakan kami beriman dengan Tuhan sekalian alam. Mereka benar-benar beriman. Tapi tengok kata-kata Firaun bila dah nampak azab, dia kata apa? Aku pun beriman juga dengan apa yang dengan Tuhan yang diimani oleh Bani Israel. Kita dengar ayat tu pun dengar tak sepenuh hati. Ya, dan memang pun tak terima pun iman tu. Dia tak terima pun taubat Firaun tu. Tapi nak bagi tahu, akhirnya Firaun mengatakan aku beriman dengan Tuhan yang diimani oleh Bani Israel. Tengok balik pada doa tadi, fala yu'minu hatta yarawul azabal alim, dan dia tidak akan beriman sehingga dia melihat depan mata dia azab yang pedih. 40 tahun nunggu sampai betul-betul dapat yang macam tu. Ya, jangan tergopoh-gapah dalam berdoa. Subhanallah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, mari kita sikit lagi sebelum ustazah berhenti, ya, untuk kita fahami betapa hebatnya doa ini. Tadi saya balik tengok balik pada maksud hikmah tadi. Okay, maksud hikmah tadi, jangan berputus asa sekiranya Allah melewatkan penerimaan doa walaupun kamu dah bersungguh-sungguh berdoa, kerana Allah telah menjamin akan menerima semua doa menurut yang Allah kehendaki untuk kita, bukan menurut kehendak kita untuk diri kita. Dan Allah akan mustajabkan pada waktu yang Allah tentukan, bukan pada waktu yang kita pilih ataupun yang kita tentukan. Jadi yang ustazah cakap tadi ni tuan-puan sekalian, ini baru macam mukadimah untuk kita faham dulu doa tu apa. Sebab kita kena tahu juga apa makna doa yang bersungguh-sungguh. Jangan kita cakap soal terima tak terima doa kalau kita belum berdoa pun sebenarnya. Kita hanya meminta-minta je. Ya, kita belum pada hakikat doa yang sebenar-benar. Masya Allah tuan-puan sekalian. Mari kita tengok satu perkara lagi, ya. Bila kita sebut tentang doa, ya, kita sebut tentang doa dan kita cakap tentang mustajab doa. Apa yang kita faham sebenarnya? Kita mungkin lebih cenderung faham bila kita sebut tentang doa, permintaan kita. Bila kita sebut tentang mustajab doa, Allah bagi macam mana yang kita nak. Ada satu benda kita lupa. Doa adalah ibadah. Doa ini adalah ibadah. Bila ibadah, bila sebut Allah menerima ibadah, faham maksud dia tuan-puan?
Bila Allah mendengar doa kita, Allah menerima ibadah kita, Allah dengar, Allah bagi pahala. Itu pun sudah sebenarnya merupakan satu bentuk penerimaan daripada Allah. Doa. Allahumma, macam tadi kita kata apa? Allahumma lakal hamdu hatta tarda. Allah dengar. Allah maha mendengar. Lalu Allah kurniakan kepada kita pahala kerana kita berdoa. Lalu Allah berikan kepada kita kerana Allah menerima ibadah tadi tu, Allah beri lapang hati kita bila berdoa. Dah dapat belum? Kita minta, ya Allah bagilah anak aku jodoh yang soleh ya Allah. Anak kita belum temu jodoh tuan-puan. Anak kita belum kahwin. Tapi apakah kita kata, oh anak saya belum terima jodoh. Maksud dia, doa saya belum diterima. Kalau itu pandangan kita, fahaman kita, maknanya kita telah terlepas pandang pada konsep doa sebagai ibadah. Kalau kita yakin doa sebagai ibadah, bila kita doa, ya Allah ya Tuhan, Rabbi habli minas salihin, ya Allah berikanlah keturunan yang soleh, gunakan anak-anakku, pasangan yang soleh-solehah, lalu Allah lapangkan hati kita. Masa kita doa, Allah lapang. Allah berikan pada diri kita ni rasa tawakal kepada Allah, bersandar kepada Allah, mengharap kepada Allah. Kalaulah kita fahami doa itu adalah ibadah, maka sebenarnya Allah telah menerima ibadah kita itu. Allah dah berikan kita kelapangan hati, Allah beri kita ketenangan hati, Allah berikan kita semakin rasa nak dekat dengan Allah dengan jalan tawakal dan sebagainya, semakin rasa puas hati, hilang gundah gulana, hilang kerisauan. Allah sudah menerima doa kita tuan-puan sekalian. Ketika mana kita yakin bahawa doa itu adalah ibadah. Kita berdoa, Allah beri kita pahala. Kita berdoa, Allah angkat darjat kita. Kita berdoa, Allah ampunkan dosa kita. Allahu Akbar. Terima kasih ya Allah, syukur ya Allah. Al-Barrur Rahim, Allah yang maha baik, maha penyayang, telah menerima doa kita sebenar-benarnya. Cuma kita sangat tergantung kepada apa? Apa yang kita nak, masa yang kita nak, pilihan kita, kita nak betul-betul yang seperti itu. Sebab tu kita rasa doa kita tidak mustajab. Kalau kita kata nak minggu ni lah. Kalau kita kata nak dialah. Kalau kita kata nak banyak ni lah. Ya Allah, aku nak projek aku tu 4 juta. 4 juta, dapat 4 juta baru kita kata mustajab. Tapi kalau Allah menjauhkan kerugian 4 juta daripada kita, kemudaratan 4 juta yang memudaratkan, kita tak kata pula mustajab. Maknanya apa? Sebab kita berdoa dalam bentuk mengarah. Bukan berdoa yang sebenar-benar, mengarah. Ya Allah, bagi aku macam ni, bagi aku macam ni, bagi aku macam tu, bagi aku macam ni. Jadi mana letaknya hubungan seorang hamba dengan Allah kalau doa kita umpama mengarah? Nak begitu, nak begini. Allahu Akbar. Rasanya dulu pun saya dah pernah sebut tuan-puan sekalian. Kalau kita berusaha cuba minta dengan Allah, nak kenal Allah, kita belajar, nak kenal Allah Azza wa Jalla, dan mudah-mudahan Allah kurniakan nikmat ma'rifatullah, kenal pada Allah, sampai satu tahap kita rasa malu nak mengolah doa dalam bentuk yang terlalu spesifik tuan-puan. Nak itu juga, nak ini juga, nak begitu. Malu rasa. Kita lebih cenderung untuk apa? Doa yang macam lebih umum, lebih menggambarkan kita tak tahu apa-apa, Allah lebih maha mengetahui. Kita lebih cenderung nak doa macam tu. Kita doa, ya Allah ya Tuhan, kurniakan segala yang terbaik untuk kami ya Allah, yang terbaik menurut ilmu-Mu, yang terbaik dengan segala kesempurnaan-Mu. Jadi kita lebih cenderung menyandarkan semua tu dengan ilmu Allah, kebijaksanaan Allah yang maha bijaksana, yang maha mengetahui, lebih daripada mengarah-ngarah. Ya Allah, aku nak juga anak aku ni jadi doktor, contoh. Ya Allah, aku ni engineer, kok mana pun kena ada juga seorang jadi engineer. Bolehlah nak doa macam tu, tapi kalau kita betul-betul rasa betapa hinanya kita, betapa tak pandai dan tak retinya kita doa macam tu tuan-puan. Minta maaf saya kongsikan satu perkara. Ada seorang ibu yang berkongsi dengan ustazah. Dia kata, dulu dia nak sangat anak dia jadi pilot. Maaf ya tuan-puan, ini cerita yang benar-benar berlaku. Nak sangat anak dia jadi pilot, dia kata. Dan memang anak dia dapat kerja kat syarikat tu syarikat ni, so gaji tu memang 40,000 ke atas lah. 40,000 ke atas gaji anak dia.
Yelah banyaklah sebulan tu, 40,000 ke atas tu kan, ya sebulan, jadi banyak. Jadi sampai dia berharap kalau boleh, sampai dia rasa kalau boleh semua anak nak jadikan pilot. Ya, dia cakap tentang pilot, tentang masa depan, tentang duit banyak dan sebagainya. Tapi akhirnya tuan-puan sekalian ya, tiba-tiba dia rasa tersedar. Ini luahan hati seorang ibu. Ketika mana datangnya ujian COVID-19 ni kan, ya, dia kata tak terfikir pun, tak pernah terfikir. Akhirnya anak itulah yang dia kena tolong. Tolong bayarkan ya loan bulanan anak tu. Tolong tengokkan macam mana ya keluarga anak tu. Dan dia tak terfikir betapa banyaknya dia kena berdoa untuk anak tu. Anak tu masih lagi bawa kapal terbang, masih ada juga kapal terbang yang berjalan lagi lah ya. Mungkin kargo ke apa, wallahu alam. Dan dia kata tiap-tiap kali dengar anak tu nak buat kapal terbang ya, dan anak tu kata bila sampai kat sana check lagi COVID test lagi, nak balik pula negara sana COVID test lagi, dia kata macam nak hancur dah lubang hidung ni, dia dengan tekak ni asyik check je. Dan dia kata dia tak berhenti mendoakan padahal satu ketika dulu rasa macam tak banyak dah nak doakan anak ni. Sebab apa? Sebab nampak masa depan macam okey, semuanya okey. Allahu Akbar tuan-puan sekalian, betapa lemahnya kita manusia. Kita tak pernah tahu masa depan siapa pun. Ya, sebab itu bila kita doa tu, biar kita doa dengan penuh rasa yakin. Allah yang Maha mengetahui. Ya Allah berikan yang terbaik ya Allah. Katanya Ustazah pun tak adalah nak mencatur. Tak tahu masa depan anak. Ya, ada anak-anak yang ambil undang-undang, belum tentu jadi peguam, belum tentu jadi lawyer. Ya, tak tahu jadi apa. Kita minta jadi anak yang soleh dan solehah. Jadi hamba yang engkau redai. Jadi manusia yang boleh memberikan manfaat pada bidang, pada ilmu yang telah engkau kurniakan kepada dia. Jadi itu lebih melegakan. Itu lebih, ya serahkan pada Allah sahaja. Kita boleh ikhtiar, tapi pergantungan hati kita pada Allah. Itu kita dah belajar pada hikmah-hikmah yang sebelum ini. Dan satu contoh lagi tuan-puan sekalian, ya, seorang sahabat, saya tak nak sebutkan nama lah ya, seorang sahabat yang usia pun rasa dah 60 lebih juga usia beliau ya. Okey, Ustaz belajar banyak perkara, seorang muslimah yang sangat tenang pada pandangan mata ustazah, tenang, teratur, cermat ya, mungkin pengalaman hidup tu jadikan dia ada karakter yang macam tu. Dia kata saya kahwin 2-3 kali ya, suami yang pertama meninggal ya, macam itulah. Jadi saya ni asyik minta anak je. Sentiasa berdoa minta anak. Sampai dah menopause pun berdoa lagi minta anak. Ya, sampai suami yang ada tu meninggal dah. Meninggal. Ya, tapi masih doa. Berpuluh tahun. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Tanpa ada rasa kemuskilan pun untuk berfikir, macam mana Allah nak bagi aku anak? Aku suami pun tak ada, suami dah meninggal. Macam mana Allah bagi aku anak? Aku dah menopause. Sedikit pun tak fikir. Rasa terlalu puas hati, ya, rasa terlalu seronok nak terus berdoa. Puluhan tahun tuan-puan tak ada seorang anak. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin. Tapi dia kata subhanallah, Allah al-barur rahim, Allah yang maha baik lagi maha mengasihani, ya, menunjukkan kepada dia sehingga dia bertambah yakin lagi macam mana Allah menjawab doa itu dengan jalan yang sangat tidak disangka-sangka. Ya, Allah berikan dia menjadi pengetua sebuah ma'had tahfiz yang ada ratusan lah pelajar-pelajar tahfiz yang memanggilnya dengan panggilan bonda, yang melayannya seperti mana layaknya seorang anak melayan seorang bonda, menghormati seorang bonda, seorang anak yang mendoakan bonda-bondanya. Ya, jadi dia dapat anak ratusan, anak-anak tu semua panggil dia bonda, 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 ya. Anak-anak tu doakan untuk bonda. Ya, anak-anak tu jadi qurrata ayun bagi dia. Ya, dia sentiasa memanggil semua ratusan anak-anak tu sebagai anak dia, anak bonda, permata hati bonda. Dan Allah memberikan nikmat qurrata ayun pada dia hanya dengan melihat anak-anak itu.
belum tentu tuan-puan orang yang ada anak betul-betul rasa anak tu qurrata ayun. Berapa ramai ibu bapa yang ada anak tapi sakit hati tengok anak, geram tengok anak. Tapi Masya Allah, Subhanallah, kuasa Allah. Allah berikan dia rasa melihat walaupun tu anak orang, cuma anak murid dia, tapi dia rasa hati dia berbunga-bunga, hati dia bahagia. Ya, tuan-puan sampaikan dia kata apa, selalu cari jalan nak jumpa anak-anak tu. Walaupun akhirnya dia dah tak jadi dah pengetua dekat tahfiz tu, cari jalan nak jumpa, nak pandang anak-anakku, qurrata ayunku. Apa dia buat? Sampaikan nak cari daun kari pun sengaja nak pergi kat tahfiz tu sebab dia ingat ada satu pasu daun kari. Sengaja nak pergi kat sana nak ambil daun kari. Kononnya sebenarnya bukan nak ambil daun kari, nak jeling anak-anak tu, nak pandang anak-anak tu, nak lihat anak-anak tu, melihat pun satu kebahagiaan. Ya, apatah lagi dapat jumpa, dapat bagi ceramah ke anak-anak tu, rasa bahagia sangat. Dan kenapa berhenti juga ya sahabat tadi daripada jadi pengetua? Antara lain ya, Allah temukan dia jodoh. Temukan dia jodoh. Dengan, kalau tak silap ustazah ni macam bekas-bekas kawan dulu, kawan lama ya. Yang telah tak ada isteri juga. Jadi dapat jodoh. Suami yang baru ni ada anak, ada cucu dan Alhamdulillah kata bonda tadi, anak dan cucu itu walaupun anak dan cucu ya bukan anak cucu kandung tapi telah melayan dia seperti mana seorang anak melayan seorang ibu. Masa PKP ya, anak menantu jangan keluar, dia kata dekat bonda, jangan keluar, kami akan datang pagi, nak bonda nak apa ya, nak semua kami akan siapkan, jangan keluar. Macam tu sekali ya, jaga persis seorang anak yang menjaga seorang bonda. Jadi apa kata bonda tersebut? Allah Maha Baik. Allah memberikan kesabaran untuk hati ini melihat tanda-tanda kebesaran dan keagungan ihsan rahmat Allah. Yang penting sabar. Ya, dan itu yang boleh ustazah share lah dengan sahabat-sahabat semua untuk meyakinkan kita bahawa Allah Maha mengetahui. Ya, serahkan kepada Allah untuk buat pilihan, untuk memilih, untuk menentukan apa yang terbaik untuk kita. Kita berdoa kerana doa itu ibadah, kita nak jadi hamba, ya, hamba kepada Allah, hamba Allah yang sebenar-benar dengan doa yang cukup syarat yang saya sebut tadi. Dan mudah-mudahan ya sedikit sebanyak perkongsian ustazah ini memperbaiki lagi sudut pandang kita ya, pemahaman kita terhadap konsep doa itu sendiri. InsyaAllah pada minggu hadapan ustazah akan sambung sikit lagi hikmah ini ya, untuk supaya dapat kita tumpukan kepada baris yang akhir hikmah tadi, iaitu pada soal bagaimana cara Allah menerima doa, memustajabkan doa ya. Itu kita akan tengok nanti insya-Allah pada minggu hadapan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya, ustazah minta maaf salah silap ya dalam menyampaikan, dan nanti insya-Allah kita sambung dengan satu soalan, doa itu wasilah ataupun ghayah? Doa itu jalan ke matlamat? Ya, jawapan dia nanti minggu depan insya-Allah. Kita tengokkan pandangan para ulama tentang soalan apakah doa itu jalan ataupun doa itu matlamat ya. Jadi Ustaz minta maaf sahabat semua salah silap. Ya, mudah-mudahan Allah mengampunkan dosa kita semua. Ya Allah ya Tuhan, ya terlalu banyak kelemahan dan kekurangan. Ya, tolong baiki kita semua ya Allah pada perkara-perkara yang kurang, perkara-perkara yang lemah, ada urusan-urusan dunia yang tak settle lagi, tolong settlekan ya Allah supaya kita bertemu Allah dalam keadaan yang terbaik. Ya, sama-sama doa kepada Allah. Terima kasih semua. Terima kasih tim Fatih Team, Anwar ya. Siapa lagi? Ada ya, Mar semua yang banyak membantu ustazah dalam menyampaikan dakwah ya. Dakwah Zakira, Fatih Team sangat lebih kurang dah dengan kami ya. Yang kita punya matlamat insya-Allah dapat mengajak manusia kepada kebaikan, mencegah kemungkaran, dan insya-Allah nanti doa-doa kita Allah mustajabkan insya-Allah. Ya, dan sama-sama tuan puan semua mendoakan ustazah, keluarga dan juga Mahad Tahfiz Integrasi Madinatul Huffaz semoga benar-benar dapat menjadi sebuah institusi ya yang mencetak ataupun benar-benar membangunkan generasi Rabbani. Wallahu a'lam. Kita tutup dengan suratul As dan tasbih kafarah. Mungkin
berharap coaching rumah tangga syurgawi, silakan ya tuan-puan sekalian. Sebenarnya ini adalah satu projek dana tahfiz Madinatul Huffaz. Ini bukan komersial bisnes ke apa, tak ada. Ya, Ustazah nak sampaikan pada tuan-puan tentang rumah tangga syurgawi. Ada sikit sebanyak pengalaman, ya, ada sikit sebanyak apa yang Allah bagi. Kita nak sharekan supaya apa? Supaya kita sama-sama dapat kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Jadi minta maaf salah silap Ustazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berulang-ulang langkah kecundang, berkali-kali hitamnya hati, kiri dan kanan, depan belakang, digoda rayu, tiada jemu, kiri dan kanan, depan belakang. Berulang-ulang langkah kecundang, berkali-kali hitamnya hati, kiri dan kanan, depan belakang, digoda rayu, tiada jemu, kiri dan kanan, depan belakang, digoda rayu, tiada jemu. Di situ istana cinta, rindu bersemayam, namun berulang-ulang langkah kecundang, berkali-kali hitamnya hati, kiri dan kanan, depan belakang, digoda rayu, tiada jemu, kiri dan kanan, depan belakang, digoda rayu, tiada jemu. Di situ istana cinta, rindu bersemayam, namun cahayanya tiada, lantaran dosa. Di situ mukimnya iman, senjata setia, namun sinarnya pudar akibat dosa.
berkali-kali, hitamnya hati.